أم الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في الدارين. ولم يذكر هنا لفظ ولم يذكر ولم يذكر المصنف ولم dan tidak menyebut al-musannifu. Musannif man huwa musannifuna? Al-imam al-Laqani rahimallah. Man yadfa'u as-suhufa lil-ibadi. Man yadfa'u, siapa? Yadfa'u, memberikan. As-suhuf, suhuf, kitab catatan amalan kita ini, lil ibad, kepada hamba-hamba ni. Nanti kita sebut apa? Setiap hari, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tidak ada perkataan kita sebut, tidak ada perbuatan kita lakukan, illa ladaihi raqibun, satu malaikat yang memerhatikan, satu lagi atid yang mencatat. Wadah? Jadi kita sebut tu setiap hari satu lembar, sehari semalam apa? Sehari lembar, malam satu lembar. Jadi semuanya dikumpulkan. Di mana disimpan? Di apa? Di bawah arasy. Dia kata. Jadi sekarang, nanti di akhirat nanti kita dibangkitkan. Macam mana kita, siapa yang berikan kitab itu pada kita? Dia kata sini. Wa qad warada dan warid. Mana dan datang, dan telah datang. Mana datang apa? Datang fil hadis. Wa qad warada ay wa qad warada fil hadis, telah datang pada hadis. Ay qad warada al khabar. Okey. Anna riha, sesungguhnya angin. Angin. Tutayyuruha. Tayyara yutayyiru. Bukan tatiru. Tatiru terbang. Ini mutaaddi. Kalau tara fi'la lazim. Tara yatiru at-tayru, terbang burung. Tayyaruhu, menerbangkannya. Jadi sini tutayyiruha, menerbangkannya. Nah, ingat fa'ala apa? Tara itu fi'la lazim. Tapi tayyara asawadan fa'ala, dia jadi muta'addi, dia perlukan maf'ulun bih. Kalau tara tak perlukan maf'ulun bih. Yatiru at-tayru fil hawa, dia terus jar majrur. Faham tu? Dia tak perlu maf'ulun bih sebab dia fi'la lazim. Fa'il dia tak memerlukan, fi'il dia tidak memerlukan maf'ulun bih. Dia hanya memerlukan fa'il. Tapi kalau tayyara, dia jadi muta'addi. Faham tu? Wa qad warada anna ar-riha tutayyiruha, menerbangkannya. Kalau
tara terbang. Kalau tayyara menerbangkannya. An-riha sesungguhnya angin, tutayyiruha menerbangkannya. Min khazanatin daripada khazanah. Makna khazanah. Tahtal arsy. Tahtal arsy. Khazanah, satu khazanah di bawah arsy. Macam mana? Wallahu a'lam. Nantilah di akhirat kita tengok arsy macam mana pun kita tak tahu. Macam mana besarnya arsy pun kita tak tahu. Okey. Min khazanati tahtal arsy, daripada khazanah di bawah arsy. Fala tukhti'u sahifatun, maka tidak tersilap. Tukhti, tersilap. Nah, daripada kata apa? Akhta, khata'a. Tukhti'u, tidak silap. Sahifatun, lembaran catatan amalan ini. Unuqa sahibiha. Unuqa sahibiha, leher sahibiha tu tuannya. Nah, sebab apa ini? Ini pada warid daripada hadis sebab diriwayatkan oleh At-Tirmizi radhiyallahu anhu, At-Tirmizi rahimahullah. Dia kata apa? Okey, daripada hadis Anas bin Malik. Ini riwayat siapa? Riwayat Imam At-Tirmizi daripada Anas bin Malik. Dia kata, al-kutubu kulluha tahtal arsy. Fa hadha fil hadis. Al-kutubu kulluha tahtal arsy. Fa idza kana mawqifu ba'atha Allahu rihan fatutayyiruha bil aymani wasyama'ili. Awwal khattin fiha اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Kitab catatan amalan ini semuanya berada di bawah arsy. Fa idza kana al-mawqif, apabila waktu kita semua dibangkitkan. Semua kita akan dibangkitkan ya, untuk kehidupan yang kedua. Ingatlah, sebab kehidupan ini terlampau singkat. Macam kita sebut dah, kehidupan kita di dunia ini terlampau singkat. Sebab tu Allah uji kita macam-macam, sebab singkat sangat. Sebab tu kita apa-apa ujian dunia kita sabar saja. Sebab bukan lama je. Apa saja ujian di dunia ini menimpa kita, kita sabar. Sebab dia tak lama, sekejap. Faham tak? Ujian di dunia sekejap saja, bukan lama juga. Sebab kita hidup di dunia macam selalu ulang pada kamu, kita bukan lama juga. Berapa kita hidup? Umru ummati ma baina sittin wa sab'in. Umur umatku antara apa? 60 hingga 70 tahun. Tahun ni ustaz masuk 46 sudah. Makna berbaki berapa tahun lagi? Lebih kurang 40 tahun, 14 tahun lagi untuk hidup. Faham tak? Lebih kurang berbaki berapa? 14 tahun hidup. Kalau Allah panjang, kalau sampai apa? Tarikh apa? Tarikh umur yang Rasulullah sebut tu. Umru ummati ma baina sittin wa sab'in. Umur umatku antara apa? Ma baina sab'in wa sittin. Wa sittin wa sab'in, 60 hingga 70 tahun. Berbaki lebih kurang bagi Ustaz? Lebih kurang 14 tahun. Itu pun kalau sampai. Itulah kalau Ustaz fikir balik. Dengan sisa umur ada ni. Kalau kita nak khatam iqna, kita ambil sekali khatam 5 tahun. Lepas khatam ni mungkin sempat 2 kali khatam lagi. Jalan Ustaz. Kalau sampai kat ni ini nak buat muamalat pun aduh, lamanya nak faham kan. Macam mana tu? Habis. Macam mana habis? Syarah hadis apa? Idza bta'a ahdakum ta'aman fala yabi'hu hatta yastawfihu. Pening-pening lagi kita bahas kan? Idza bta'a ahdakum ta'aman fala yabi'u hatta yastawfiya. Makna istawfah. Apa makna istawfah tu? Mana? Pening lagi. Lukis pun susah nak faham lagi. Jadi kita minta apa? Allah buka. Sebab tu kita umur kita ni, sebenarnya umur kita ni bukan soal pendek atau panjang umur kita. Memang sebaik manusia orang yang panjang umurnya, baik amalannya. Seburuk-buruk manusia orang panjang umurnya, jahat perbuatannya. Tapi ingatlah, nilai umur kita
bukan pada panjang atau pendeknya tu. Maksud sebut ya, memang sebaik manusia ni orang yang dipanjangkan umurnya dan baik amalannya. Seburuk-buruk manusia dipanjangkan umurnya, jahat amalannya. Tapi nilai apa yang kita tinggalkan di kehidupan dunia ni. Faham tak? Sebab tu Imam Nawawi umur dia bukan panjang. Kahwin pun tak sempat. Imam Nawawi berapa umur dia? Umur dia berapa Imam Nawawi waktu ditinggalkan kita? Umur dia 42 tahun. Lebih kurang 42 tahun. Umur dia sewaktu dia wafat. Lebih kurang. Sehingga tak sempatkah kahwin. Tapi apa dia tinggalkan pada kita? Dia tinggalkan Riyadus Salihin. Dia tinggalkan Syarah Muslim. Dia tinggalkan Majmu'. Dia tinggalkan Raudah. Dia tinggalkan Aslu Raudah. Dia tinggalkan Ziyaratu Raudah. Itu sebahagian kitab dia. Sebab tu dia kata apa? Macam kita tengoklah. Hari-hari kita sebut nama dia. Dalam Iqna' Arwah. Wa qala fit tahqiq, wa qala fil majmu', wa qala fil Raudah. Tak sebut nama dia. Tahu itu nama dia. Berkata Nawawi pada Raudah, berkata Nawawi pada fil minhaj, wa qala fil majmu', wa qala fit tahqiq. Dia berkata pada kita at-tahqiq. Semuanya Nawawi. Sedangkan dia meninggal apa? Umur dia baru 42 tahun. Umur dia baru, sebab nilai hidup kita ini, apa kita tinggalkan untuk yang akan datang. Faham tak? Nilai umur kita ini, makna kita terlampau singkat. Hidup kita terlampau singkat. Sebab tu nilai kehidupan kita, apa kita tinggalkan untuk seterusnya. Okey. Kalau kita hidup untuk diri kita, sebab tu saya ingat dulu Syekh Abdul Walid Ani rahimahullah. Yang dia banyak ajar dia hadis. Di sana 7 dulu. Dia katakan, okey. Man 'asha li hadhil ummah. Siapa menjadikan kehidupannya untuk umat ni? Okey. Siapa menjadikan kehidupannya untuk umat ini? Asha mut'iban. Dia hidup dengan penuh keletihan. Dia letih hidup, tapi keletihan yang sangat singkat. Walakin mata kabiran. Tapi dia meninggal sebagai seorang yang cukup agung, besar. Dia tinggalkan sebagai seorang yang sangat agung. Imam Nawawi, satu bilik saya duduk di Darul Hadis, tempat dia belajar. Satu bilik dia tinggal. Daripada dia mula sampai dia wafat. Daripada dia mula sampai belajar, sampai wafat, bilik tu dia tinggal. Di Madrasah Darul Hadis, di Syam, di Damsyik. Sampai dia wafat. Tapi mana ingat saya sebut ya. Mana ingat dia pun almarhum sudah. Dia pun Al-Walid Ani pun dia wafat muda juga. Rahimallah. Man 'asha li hadhil ummah 'asha mut'iban. Siapa yang menjadikan kehidupannya untuk umat ini? Untuk umat ini 'asha mut'iban. Dia hidup dengan penuh keletihan. Walakin mata kabira. Wa man 'asha li nafsihi. Siapa yang jadikan kehidupannya untuk dirinya sendiri. Hidupnya dijadikan untuk dia sendiri. Asya farihan. Dia hidup dengan kegembiraan. Orang tak ganggu dia, dia tak ganggu orang. Dia boleh buat apa dia nak. Itu pun dapat lah. Dia hidup dengan cita-cita pribadi dia. Aku nak buat begini, aku buat ini, aku kerja, nanti aku pencen, gini. Asya farihan. Dia hidup dengan tak terganggu. Orang tak ganggu dia. Sebab dia hidup untuk diri dia sendiri. Wa man 'asha li nafsihi. Dia hidup untuk dirinya. Asya farihan. Dia hidup dengan kegembiraan dia, dengan keseronoknya dia. Tapi wa mata saghiran. Dia akan mati dengan penuh kekerdilan. Faham tak? Sebab tu biarlah untuk kita tuntut ilmu, kita niatkan Allah untuk sampai letih sikit saja dunia ni, bukan lama. Penat diuji sikit saja tu. Bukanlah banyaknya kita uji. Sebab apa? Sebab dunia ni pendek. Okey, sana berapa lama? Macam tak sebut dah. Thumma ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanah. Naik kepadanya satu hari, kadarnya berapa? 50,000 tahun. Jadi dia kata sini, dia kata ba'atsallahu rihan. Allah utuskan angin. Fatutayyiruha. Maka angin tadi akan menerbangkan catatan amalan tadi. Bil aimani wasyama'il. Ke sebelah kanan dan sebelah kiri.
awwal khattin fiha, khat pertama pada catatan amalan kita tu apa? Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Bacalah. Iqra kitabak, bacalah kitabmu, catatan amalanmu. Kafa, cukuplah. Kafa bi nafsika al-yawm, kafa. Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Cukuplah engkau ke atas diri engkau pada hari ini hasiba, penghisapnya. Kau tahu sendiri kan perbuatan kau. Okey. Jadi dia kata okey, makna setiap catatan amalan kita tadi apa? Disimpan di bawah arasy. Kemudian dikeluarkan pada akhirat dalam bentuk kitab. Sehari apa? Siang satu sahifah, satu lembaran, malam satu lembaran, kemudian dikumpulkan menjadi kitab. Sebab Allah sebut, wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansyura. Kami keluarkan padanya pada hari kiamat kitaban sebagai satu kitab. Yalqahu mansyura, bertemu dengan mansyura dalam keadaan dia terbuka. Wadah? Okey. Jadi Allah sebut apa? Okey. Dia tak silap ya. Biarpun berjuta-juta, berbilion manusia, seperti roh cari apa? Cari Tuhan dia. Begitulah kitab catatan amalan, dia tak silap Tuhan dia. Dia tak silap alamat. Ini catatan Ayub, ini catatan Abidi, ini catatan Ruslan. Semua ada. Dia tak silap. Dia akan cari. Okey. Wa warada aidan anna kulla ahadin, sesungguhnya setiap seseorang, yud'a, dipanggil. Wa warada aidan anna kulla ahadin, setiap seseorang, yud'a, dipanggil. Fayuqta kitabuhu, maka fayuqta, maka diberi kitabu, kitab catatan amalannya. Satu riwayat daripada Tirmizi, dia kata apa? Ditiup angin daripada bawah arasy. Satu riwayat ini dalam bab tafsir. Yauma nad'u kulla unathin bi imamihim faman ukita bi apa? Yauma nad'u kulla unathin bi imamihim. Fi surah hadal مثلا يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Isra? Ayo. Hari kami seru setiap seorang bi-imamim, dengan imamnya. Okey, dengan imam, maksud imam apa ni? Dengan kitab catatan amalannya. Sebab apa? Dia akan datang ke hadapan. Seperti yauma nad'u kulla unasim bi-imamihim. Hari kami seru setiap seorang dengan imamnya. Mana? Kitab catatan amalannya. Okey, yang terbentang di hadapannya. Okey, maksudnya ini sebab tu Rasul sebut. Okey. Qala sallallahu alaihi wasallam, yud'a ahduhum fayuqta kitabuhu. Dipanggil salah seorang mereka, fayuqta kitabahu bi yaminih. Dipanggil, mana malaikat panggil, diberi kitab catatannya apa? Dengan tangan kanannya. Maknanya dipanggil, diberi catatan. Mana malaikat yang beri. Tadi arah yang tiupkan daripada arasy, angin yang tiupkan. Okey, dari sini fahasalat ta'arudu, maka terhasillah at-ta'arud, pertentangan bainar riwayatain, antara dua riwayat. Satu riwayat kata dia ada berapa? Diterbangkan angin daripada bawah arasy. Satu riwayat malaikat yang beri. Jadi dia kata, sebab tu ingat ya? Dalam kaedah hadis apa? Okey. Idza ta'arada al-hadithana fa in umkina al-jam'u bainahuma yujma'u bainahuma. Apabila saja zahirnya kita nampak pertentangan antara dua hadis. Al-Sufi ya? Okey. Sekiranya memungkinkan kita jamak antara duanya, makna kita huraikan supaya tak bertentangan, maka kita jamakkan, makna kita kumpul dua-dua kita beramal.
Kita tak tolak berhujah dengan kedua-dua. Tapi kalau apa? Kalau tak mampu sudah, baru apa? Idza ta'arada tasaqata. Itulah kaedah dalam fiqh, dalam usul fiqh. Apa? Hadis idza ta'arada. Apa dua bertentangan tak mampu kumpul, ta'arada. Dua-dua gugur daripada berhujah. Okey, itu tak apa, itu bab usul fiqh. Wa jumi'a bainahuma, dan dijamakkan antara kedua-duanya. Macam mana dikumpulkan? Macam mana nak difahami ini? Isub Mada? Wa nyubi'a bainahuma, dan dikumpulkan. Macam mana nak faham hadis ni? Okey. Bainahuma, antara kedua hadis ni. Pertama dia kata apa? Daripada bawah arash angin tiupkan. Yang kedua malaikat yang bagi. Bi anna riha, dengan sesungguhnya riha tutayyuruha awalan, angin terbangkan dia daripada bawah arash. Allah utuskan angin terbangkan kitab catatan daripada bawah arash, qadar arash. Awalan, pertama kalinya. Minal khazanah, daripada khazanah, tempat simpanan, daripada bawah arash. Okey. Fatata'allaqu, maka tergantunglah kullu sahifatin, setiap sahifah, bi unuqi, pada leher. Bi unuqi, pada leher sahibiha, tuannya. Okey. Ini Imam Bajuri kah? Imam Bajuri kata apa? Mula-mula Allah utuskan angin, tiupkan kitab catatan amalan kita pada bawah aras. Dia pun berterbangan ke leher kita. Dia terikat di leher kita. Sebab apa? Sebab Allah sebut dalam Quran. Di mana Imam Bajuri ambil ni? Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Wa kull insani alzamna, kami lazimkan, mana kami ikatkan. Ta'irahu, kitab yang berterbangnya. At-ta'irah mana? Asalnya kitab yang berterbang. Fi 'unuqih, pada lehernya. Makna dia terikat pada, makna dia apa? Dia bergantung pada lehernya. Makna dia cari. Sebab Allah, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih, kami lazimkan ta'irahu, ya, kitab catatan berterbangan, fi unuqih, pada lehernya. Jadi kita baru khazanah tadi, dia terbang cari leher. Ini tafsiran Imam Bajuri untuk kita taufiq baina hadithain, untuk dia satukan makna antara dua-dua hadis yang secara zahir ni bertentangan. Kemudian dia kata apa? Summa tunadihimul malaikah, kemudian menyeru mereka malaikat. Kemudian baru malaikat panggil mereka. Fatakhudhuha, maka malaikat mengambilnya. Min a'naqihim, daripada leher-leher mereka. Wa tu'tiha, dan memberinya catatan amalan tadi, lahum, bagi mereka, fi aidihim, pada tangan-tangan mereka. Sebab satu riwayat malaikat yang bagi, satu riwayat diterbangkan angin daripada arash. Jadi kita macam mana? Mula-mula angin terbang sampai kena leher, kemudian malaikat ambil pada leher, baru mereka bagi pada mereka. Wadih? Wadih hada? Ayuh. Hada tafsir iman, tafsir Imam Bajuri. Tapi kalau ustaz benda-benda ghaibah ni kita apa? Wallahu a'lam. Ini Imam Bajuri dia taufikkan antara dua benda ni. Dia kata satu buah khazanah, satu lagi apa? Malaikat yang bagi. Okey. Fal mu'minul muti'u, maka orang mukmin yang beriman, yang taat. Fal mu'minul muti', maka orang beriman yang muti', yang taat, ya'khudhu kitabahu biyaminihi, mengambil kitab catatannya biyaminihi, dengan tangan kanannya.
Sebab tu kalau beriman apa Allah sebut? فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. Adapun orang diberikan. Ini tafsiran Imam apa? Bajuri. Sebab diberikan. Siapa beri? Malaikat yang beri. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. Adapun orang dibeli kitab catatannya. Macam apa Imam Bajuri sebut tadi? Pertama diterbangkan daripada arash ke bawah. Dia bergantung dengan leher kita. Kemudian malaikat ambil. Baru malaikat beri pada kita. Sebab Allah sebut فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. Maka adapun orang yang diberikan catatan amalannya, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. Maka adapun orang diberi catatan dengan tangan kanannya. Apa disebut? فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ. Inilah, bacalah catatan amalku. Kepuasan, kebanggaan. Situlah tempat yang sewajarnya kita bangga. Tengoklah aku benar-benar melaksanakan, menunaikan ubudiyah aku pada Allah. Faham tu? Sebab tu penuh bangga. Bangga. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ. Mereka baca هَاؤُمُ. Inilah. هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ. Bacalah kitabiyah, kitabku. Nah, baca semua ini, tengok macam mana ni. Kejayaan yang sangat besar. Situlah selayaknya tempat kita berbangga. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma amin. Moga-moga Allah jadikan kita salah seorangnya. Kita sekarang berbangga dengan apa? Zaman sekarang dia berbangga dengan sijil. Di apa? Ruang tamu tu penuh. Ijazah dengan apa? Gambar ijazah anak dia. Sebab apa? Sebab bangga. Sebab apa dia letak di dinding? Sebab dia bangga. Bangga dengan sijil ijazah BA-nya, dengan masternya, dengan PhD-nya, bangga. Sebab tu dia letakkan di mana? Di ruang tamu supaya orang tengok. Nak tunjuk kebanggaan dia. Tapi orang beriman bukan sini. Kita bangga di sana, di mahsyar nanti. Sewaktu catatan amalan yang dikumpulkan selama ini sampai pada kita, dapat tangan kanan, kita pun menyeru Allahumma ja'al minhum. Allahumma amin. Ha'umu qara'u kitabiyah. Inilah, bacalah kamu semua. Tengok ini. Catatan amalanku. Aku benar-benar mengabdikan diri pada Tuhanku. Kepuasan, kebanggaan. Faham tu? Situlah tempat yang kita bangga. Sini bukan tempat nak berbangga. Faham tak? Tapi manusia ni itulah. Sebab kita ni tertutup. Basirah kita tertutup dengan kehidupan dunia ni. Makna pandangan mata hati kita tertutup. Kita tertutup dengan apa? Dengan pandangan zahir dunia ni. Faham tak? Tertutup pandangan basirah kita. Faham tak? Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum. Allah sebut apa? Innamal hayatud dunya, sesungguhnya kehidupan dia ni la'ibun, permainan. Dia hanya permainan. Macam kita main saja. Waktu tu seronok, macam petang main seronok. Habis tu dapat letih saja. Bukan ada apa pun. Waktu macam kamu bola petang lah. Bukan main seronok lagi. Kalau boleh skor gol kan. Tapi sekarang apa kau dapat juga? Di mana seronok tadi tu? Innamal hayatud dunya la'ibun, permainan. Dia kumpul duit 0,5 juta, 5 juta, 10 juta. Kumpul mati. Mana duitnya tadi? La'ibun walahun, hiburan. Wazinatun, perhiasan. Masing-masing nak tunjuk hebat. Tengok, aku kereta aku 3 biji, aku rumah aku 40 biji. Tapi bukan boleh duduk semua pun. Keretanya bukan boleh pandu semua pun. La'ibun wa tafakhurun bainakum. Kamu saling berbangga satu sama lain. Masing-masing nak tunjuk dirinya hebat. Masing-masing nak tunjuk dirinya hebat. Inilah penyakit ini. Kita sebenarnya
terhijab basirah kita pada hakikat kehidupan kita, makna sebenar kita yang benar ni. Innamal hayatud dunya la'ibun, permainan, walahun, hiburan, wazinatun, perhiasan. Kita terperangkap dengan perhiasan zahir dunia ni. Wa tafakhur, kita terperangkap dengan saling membanggakan satu sama lain. Kau tengok dia hebat kan? Jadi kita pun tercabar. Nah, kalau dia hebat, orang nampak aku rendah lah. Nampak kan? Kalau orang kata dia hebat, mana aku dia rendah lah. Faham tak? Jadi kita risau hidup tafakhur, saling nak mengatasi satu sama lain. Penyakit inilah menyebabkan basirah kita terhijab daripada hakikat sebenar kehidupan kita. Hakikat dia apa? Litahqiqi ubudiyatillah wahdahu, untuk kita mentahqiqkan pengabdian kita semata-mata kepada Allah. Tapi kita terhijab benda ni. Wadih? Allah sebut innamal hayatud, innama hurufa al-qas, adatul qasri, adul hasri. Itu saja. Innamal hayatud dunya, hanya kehidupan dunia ni, la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali aulad. Masing-masing berlomba-lomba banyak pada harta, pengikut semua. Wadih? Ayo. Okey, fa'am fal mu'mil muti ya'khudhu kitab yaminih wal kafiru ya'khudhu bishimalihi, dan orang kafir ya'khudhuhu, mengambilnya daripada malaikat, bishimalihi, daripada dengan tangan kanannya, min wara'i dhahri, daripada belakangnya. Macam mana ambil dengan tangan kiri, belakang lagi? Boleh faham ni? Allah sebut فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا. وَرَاءَ ظَهْرِهِ, sebab apa? Sebab orang kafir terikat tangannya begini. Terikat tangannya ke belakang. Jadi dia ambil apa? Dengan tangan kiri pada sebelah belakang. Sebab tu Allah sebut فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ. Adapun orang yang diberi kitab catatan amalannya dengan belakangnya. Faham tak? Jadi ayat lain, fa amma man utiya kitabahu bishimalihi فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. Adapun wa amma man utiya kitabu bishimalihi, tangan sini sebut dengan tangan kirinya. Ayat tadi di belakangnya. Sebab orang kafir, Imam Syangqiti kata orang kafir dia terikat begini. Jadi dia berterikat begini, dia terima dengan tangan kiri pada sebelah belakang. Fa amma man utiya kitabahu bishimalihi, adapun orang beli kitab catatan dengan tangan kirinya. Apa disebut? Fa yaqulu la laitani lam uta kitabiyah. Aduhai, kalaulah aku tidak menerima catatan amalan ni. Tapi kau buat, itu yang kau buat. Sebab tu kita minta lah Allah bah. Yamhullah ma yasha'u yuthbit. Allah padam pada kehendaki, moga Allah padam segala kejahatan kita. Wa yuthbit, dia kekalkan kebaikan. Allahumma amin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sebab tu, ya laitaha kanatil qadiyah. Ya laitaha kanatil qadiyah. Kanatil qadiyah, kalaulah kematian saja. Kalau baik aku mati saja. Ma aghna anni maliyah. Tidak sesen sedikit pun berguna harta kekayaanku di dunia dulu. Halaka anni sultaniyah. Hancurlah, lenyaplah segala kekuasaanku dulu. Dulu nak berebut kuasa, rasuah ini zalim orang ni, tindas orang tindas ni. Hari tu tindas orang yang zalim orang ni, harta dan kuasa. Inilah mereka terpekik melolong benda tu. Di akhiratnya harta dan kuasa. Ma aghna anni maliyah. Orang yang mendapat catatan dengan tangan kiri dia apa disebut? Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi
فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية. Kalaulah aku mati saja. Dia minta mati. Ma aghna anni maliyah, tidak berguna sedikit pun hartaku. Kekayaanku tak guna. Sedangkan hidup dulu bermati-mati kerana harta ni. Halakanni sultaniyah, binasalah segala kekuasaanku dulu. Manusia dua ni jadi gila. Manusia gila dua benda, harta dan kuasa. Dua benda ni dia sanggup jadi gila. Harta dan kuasa. Tapi waktu itulah dia menyesal dengan dua ni. Allah sebut, waktu dia dapat catatan amalan dengan tangan kiri, apa dia sebut? Ma anni maliyah, tidak berguna lagi harta benda aku. Semoga-moga harta yang Allah beri sedikit bagi kita ini jadi penyelamat kita depan Allah. Ingat harta kita yang halal disoal, yang haram diazab. Kemana kita? Harta kita ini, ingat harta kita ni yang halal disoal, yang haram diazab, yang halal disoal, yang haram diazab. Sebab tu kita minta apa? Allahumma khaffif warhamna ya arhamar rahimin. Faham tak? Ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah, hancurlah segala kekuasaan. Ustaz sebut tadi Pak, dua benda ni maksudnya gila, harta dan kuasa. Sebab tu Rasulullah sebut tamu umat akhir zaman ni, Rasulullah sebut apa? Innakum satahrusuna al-imarah, kamu ini akan berebut halaba, berlomba alal imarah, kepada kekuasaan, kepimpinan. Wa innaha lanadamah, sesungguhnya ia adalah satu penyesalan. Ni'mal murdi'ah wa bi'sal fatimah. Kekuasaan yang tersebut kalau dapat, dia dapat kekuasaan ni bagaikan bayi yang menyusu pada ibunya. Dia mula dapat kekuasaan, dia bagaikan bayi yang menyusu dengan ibunya. Mudahkah ibu nak kasih anak dia berhenti menyusu? Kalau biar sampai darjah 1 menyusu lagi. Sebab dia seronok menyusu. Begitulah Rasulullah gambarkan. Orang yang berada dengan kekuasaan ni bagaikan ibu yang anak menyusu ibu, dia seronok. Terlena dengan susuan tadi. Macam mana? Wabi salafatnya, seburuk-buruk ibu yang melepaskan anak pada susuan. Macam mana mamak dia nak bagi anak dia berhenti menyusu? Kadang-kadang letak apa? Daun bakar wali, akar bakar wali lah. Letak kunyit lah, cuma tak letak racun saja. Cuma bapak dia mamak dia tak letak racun saja. Kalau tidak mati dengan anak dengan bapak sekali. Faham tak? Makna dia sampai nak bagi berhenti menyusu sebab begitu. Sebab Allah sebut ni'mal fatimah ni'mal murdi'ah, sebaik ibu menyusu wa bi'sal fatimah. Makna dia kalau dia dapat sudah tu, dia susah nak berhenti. Faham tu? Ingat sebab Allah sebut dua inilah manusia terpekik. Halakanni ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Dua benda dia menintih. Tidak berguna sedikit pun hartaku, hancurlah segala kekuasaanku. Wadah? Okey. Wallahu ta'ala alam. Moga-moga Allah Allah mukhafi, itu kita minta. Faham tak? Allahumma arhamna yaumal hisab. Ya Allah rahmatilah kami waktu semua dihisab nanti. Itu kita minta Allah rahmat. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Berdehem ketika solat adakah membatalkan solat? Berdehem at-tanahnah adakah membatalkan solat? Muqtamad dalam mazhab Syafi'i berdehem-dehem. Bismillahirrahmanirrahim. Muqtamad dalam mazhab Syafi'i dia membatalkan solat. Sebab apa? Dia mengeluarkan dua perkataan. Makna yang dipahami. Sebab apa? Perkataan ain. Wa'a ya'i. Jagalah. Sama juga. Sebab waqa yaqiqi. Sebab tu muqtamad dalam mazhab Syafi'i berdehem membatalkan solat. Tetapi Imam Isnawi rahimallah dia kata berdehem tidak membatalkan solat. Sebab apa? Rasulullah sebut inna hadhihi as-salah la yaslu fiha syai'un min kalamin nas. Innamu tasbih wa takbiratul Quran. Sesungguhnya salat ini tidak boleh
sedikit pun daripada percakapan manusia. Innama huwa tasbih dan tasbih, wa takbir takbir, dan qiraatul Quran. Jadi Imam Isnawi kata, kita bercakap ke tu? Bercakap ke tidak? Bukan bercakap yang Rasul sebut. Yang Rasul sebut apa? Apa? Inna hadhil kalam, inna salat la min kalamin nas. Perkataan manusia, percakapan manusia. Dia kata itu bukan percakapan, itu berdehim. Sebab tu Imam Isnawi kata tidak membatalkan salat. Dan yang menguatkan kata Imam Isnawi ni apa? Hadis Sayyidina Ali sebut, kana illi madkhalani inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa idza dakhaltuhu wa yusalli tanahnahali. Rasulullah ada 2 waktu aku akan pergi berjumpa dengan Rasulullah SAW. Jadi kalau tiba-tiba time aku pergi dia sedang solat, tanah nahali, Rasulullah berdeham pada aku, menunjukkan dia sedang solat. Ini sebab tu sebagian ulama mentarjihkan pendapat Imam Isnawi. Pertama sebab apa? Berdeham bukan percakapan manusia. Yang kedua, sandaran hadis tadi. Kana madkhala ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa kuntu idza dakhaltuhu tanah nahali. Jadi apabila aku masuk dia sedang solat, dia berdeham padaku. Jelas tu? Jadi kira jumhur mazhab Syafi'i ini dia kata batal, kecuali antara yang kata tak batal apa? Imam Asnawi. Sebab dia kata berdeham bukan percakapan manusia. Yang kedua, disokong oleh hadis Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Mana ya? Adakah mana itu tadi? Okey. Menelan kahak ketika puasa adakah membatalkan puasa? Tarik terus, telan terus tak batal. Sebab dia anggota dalam. Tapi jangan itu batal ya. Jadi terus. Kalau tidak apa? Sebab musim tu musim panas. Kita terus balik-balik. Kalau tidak, terus suruh kita kira meludah. Sebab dia pada kelenjar dalam badan kita. Dia kira anggota dalam. Kalau tidak, kalau batal puasa kita balik-balik apa? Kan selalu keluar sebab panas kan? Tidak. Kuning semua tu. Faham tak? Sebab dia anggota badan. Jangan sampai keluar. Itu batal ya. Jangan keluar. Makna dia terus, makna keluar perkelenjar terus kita telan. Kalau tidak ni apa? Dia kira apa? Kuning semua tepi-tepi jalan tu. Kuning tak boleh hijau lagi tu. Assalamualaikum Ustaz, adakah batal puasa kita kalau kita telan air wudu yang tersisa dalam mulut tapi kita sudah mudah keluar tapi masih ada sisa, macam mana betul? Okey, kita wudu. Okey, ini semua penyakit wawas ni. Dia wudu, puasa kan sunat. Okey. Ada apa? Idza tadakum yumadmidu. Apabila kamu berpuasa falyumaddik, mana berkumurlah dia. Falyubalik, maka membalaghahlah. Makna membalaghah ni tarik khulq illa an takuna sha'iman, illa takuna sha'iman. Mereka kalau puasa tak payah sampai khulq tak payah. Puasa dulu. Jadi sekarang, jadi apabila kita berkumur tentu ada tersisa air. Jadi kita ludah tu tak habis lagi, masih ada tersisa lagi kan? Betul kan? Kalau tak mungkin tersisa, lepas kumur tu nganga mulut, letak tepi kipas angin, ambil tisu, ambil tuala lap. Faham kan? Jadi yang tersisa itu ingat ya, selepas kita kumur, kita luah majahu, tak ada, kita sudah. Semua ni yang tersisa tu semuanya dimaafkan. Faham kan? Ma ja'allahu alaikum fid din min haraj. Allah tidak menjadikan kamu pada kamu susah. Kalau tak mampu kita tersisa langsung ayat bekas kita kumur, tengok kita buat apa? Selepas kumur tadi, sebelum basuh muka, pergi nganga mulut depan kipas angin, kemudian ambil apa? Tuala lap. Habis tolak ambil tisu pula lap. Bekas air. Bersih tu. Okey. Okey. Jangan jadi wawas ya. Apakah kerajaan sekarang betul-betul mengalah ajaran Islam seperti dikata pemimpin politik sekarang? Subhanallah. Adakah kerajaan sekarang betul-betul mengalah Islam? Kalau betul-betul amal Islam, kita nampaklah ada hukum sebat, ada hukum rejam untuk zina, ada hukum potong tangan untuk pencuri. Faham tak? Kita nak kalau hukum Islam, tak nampaklah perempuan berjalan apa? Dengan rambut terbuka. Sebab apa? Kalau jalan perempuan rambut terbuka, kenapa? Kena takzir. Faham tak?
Kalau dia nak kau ke Islam, tak ada lah bank-bank riba tu. Tak ada lah pusat-pusat judi di apa di Genting Helen tu. Faham tak? Okey. Hadha awdahu min dawi syam. Lebih jelas daripada cahaya matahari lagi. Okey, wadah? Okey. Okey, wallahu taala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunia din. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma al-haqqa haqqan wa rizqna ittiba'ah. Wal batila batilan wa rizqna ijtinabah. Wa la taj'al tabisan alaina fanadil waj'al muttaqima. Allahumma ja'alna ibadika salihin. La ilaha illa anta asma'ul zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Allahumma salli bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan wal syarr ghairuk. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Yalla ma yu'adzin. Aiman, yalla Aiman. Aiman, adzin.